Ok, first, kita kena cuci muka dulu, bagi fresh. Lepas tu kita spray mist, bagi masa elok tu. Lepas tu kita lepaskan moisturizer from Anastasia, Luxury Magic Elixir, my favorite as always. Sapu-sapu naik ke atas macam tu, supaya dia masuk dalam aroma tu. Lepas tu, I akan sapu eye cream from Innisfree, Perfect Night Repair Eye Cream. I love this cream. I think my tak suka pun macam dah reduce sikit lah. Done prepping. Lepas tu, I akan pakai my current favorite hydrating skin tint from Shell Serena Beauty. Push one pump and then you apply all over your face. And then you blend dengan squishy love sponge from Shell Serena Beauty as well. I suka sponge ni sangat lembut. Lepas tu, kita set dengan translucent powder from Laura Mercier. Untuk dua sendiri, Mike pakai brush besar, gedabok macam ni lah. Mula-mula kita dab macam tu bagi masuk dalam skin. Lepas tu, kita brush off. Habis letak powder, kita pakai blusher produk daripada Nevertheism, daripada Nude Series. Kalau pink ni memang cantik sangat, dia macam look very natural, macam blushing macam tu. As usual, untuk eyebrow, I akan pakai Rich Brown, brow powder daripada Tarte. Okay, kita biar lama sikit video ni sebab orang memang suka tengok macam mana buat eyebrow kan. Okay, siap. Lepas tu kita pakai mascara dari Too Faced Better Than Sex, so nama dengan Mask Sensasi. So pakai kat atas, lepas tu kita pakai juga kat bawah. Bawah ni wajib kan. Bling dah siap untuk makeup simple, tak payah eyeshadow. Lepas tu ambil balik brow powder tu untuk buat shading hidung. Senang je, pakai jari je bagi jadi brush. Hang gosok-gosok je macam tu bagi nampak balance. Lepas tu shalit lah sikit highlighter dekat tulang pipi tu, nak bagi nampak pipi tu naik lah sikit, barulah nampak muda. Lepas tu bulat sikit dekat tulang hidung kat ujung tu, nak bagi nampak hidung mancung dengan mulut pemunggil. Ni kita buat sikit kat sini, nak bagi nampak mata tu terbuka. Maklumlah mata sepek kan. One of my favorite liquid lipstick daripada MAC, Lady Be Good. Make sure pakai ikut line lips kita tu, betul-betul outline sikit pun tak apa. Sis geram kadang-kadang duk tengok orang pakai lipstick duk nampak lagi line mulut macam tu. Apa lah, nampak tebal sikit cantik daripada mulut nipis lah kita antik. Lepas tu kita sapu-sapu macam tu, nak bagi tahan lama, bagi dia melesap dulu on lips tu. This is my current favorite juga from Nevertheism, Pop Dark Lips Luminizer Code Lubna. Memang cantik. I memang dah lama tanya nak cari macam mana nak dapatkan color macam ni. So now I found it. Thank you Night Smile for sharing your secret. Untuk finishing, kita top up lagi sekali powder one layer bagi enhance lagi. Okay, makeup dah siap sekarang ni masa untuk pakai tudung. I suka dah pakai pelit tudung sekarang ni, senang tak payah nak iron. Bawa pergi ke kiri, bawa pergi ke kanan, lepas tu ikat je kat belakang tu. Ni yang paling penting, kena pink, kita tak boleh jatuh sebab I tak pakai brush kat tengah tu kan. I memang tak suka pakai brush kat tengah tu, rasa macam tercekik channel tu, macam susah nak makan. Lepas tu I adjust lah kelip sikit bagi look siap-siap, bagi rapi macam tu. Dah siap. Sapu lotion booth, perfume booth from Carolina Herrera. Cincin kahwin jangan lupa. Alamak tu silap pakai dulu cincin tunang, betul cincin nikah. Lepas tu pakai jam. Lepas tu kita post berangan lah sis. Semua.